Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin menyempurnakan huraian terhadap kalam hikmat Syekh Ahmad ibn Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang ke-49. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bersumpah, demi Allah, tiada seorang yang baik sangka terhadap Allah, melainkan pasti Allah akan memberikan kepadanya apa yang ia sangka. Kebaikan itu semuanya di tangan Allah. Maka apabila Allah telah memberi husnuzan, berarti Allah akan memberi apa yang disangkanya itu. Maka Allah yang memberinya husnuzan berarti akan melaksanakannya. Demikianlah ungkapan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, bahawa beliau menjelaskan kepada kita perihal orang yang berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga beliau bersumpah, yakni kenyataan beliau itu suatu kenyataan yang diyakini. Sehingga beliau bersumpah menyatakan bahawa orang yang berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sangka baiknya itu akan ditunaikan Allah. Jadi baik sangka ini sebenarnya hasil daripada keyakinan dan makrifat hati terhadap sifat-sifat kesempurnaan Allah. Dan keyakinan itu yang mendasari bacaan kita terhadap fenomena kehidupan yang berlaku. Maka mana-mana kejadian yang berlaku ia dihadapi oleh seseorang yang hatinya disinari dengan nurul ma'rifah, maka dia akan bersangka baik dalam banyak kejadian. Sekiranya kejadian-kejadian itu adalah kejadian yang baik-baik, yang menyenangkan hati, yang mengembirakan hatinya, yang itu memang agak mudah untuk orang bersangka baik. Ketika kita diberikan rahmat, dibanyakkan rezeki, dinaikkan pangkat, memang kita mudah menyebut Alhamdulillah, Allah Ta'ala Maha Pemurah, Maha Penyayang. Tapi menjadi agak sukar sekiranya yang berlaku itu sesuatu yang tidak sesuai dengan kemahuan kita. Sekiranya yang berlaku itu adalah suatu musibah, suatu dugaan yang bersifat kehilangan, jatuh,
dan bermacam-macam. Hal ini agak sukar diterima oleh manusia. Maka hati yang kelam, yang tidak disinari dengan nurul ma'rifah, selalu akan dibayangi dengan sangkaan yang buruk, dugaan yang buruk terhadap Allah. Wanini macam-macam. Sekiranya hati itu disinari dengan nurul ma'rifah, maka yang akan timbul adalah berbaik sangka. Dikala dia ditimpa sesuatu, lalu datanglah sangkaan, mudah-mudahan Allah Ta'ala nak menduga dan ingin memberi sesuatu yang lebih baik selepas ini. Bila seseorang itu kehilangan sesuatu, lalu didatangkan sangka, Allah Ta'ala yang menentukan semua ini maha bijaksana, ada hikmah-hikmah yang ingin disampaikan. Jadi demikianlah yang dikatakan hati yang berbaik sangka. Lalu bagaimana kedudukan orang yang hatinya seperti ini? Kata Abdullah bin Abbas, orang yang hatinya penuh dengan baik sangka ini akan ditunaikan Allah sangka baiknya itu. Sekiranya dia sakit lalu bersangka baik, mudah-mudahan suatu hari akan disembuhkan Allah, insya-Allah Allah Ta'ala akan menyembuhkannya. Demikian juga orang yang menghadapi kesukaran, kepayahan, lalu dia bersangka baik, mudah-mudahan ini sementara, dugaan untuk kita, untuk manfaat kita, dan akan diberi sesuatu yang lebih baik, insya-Allah mudah-mudahan akan diberi. Itulah maksud daripada kata Abdullah bin Abbas mengenai kebaikan orang yang berbaik sangka. Jadi sekiranya kita berharap, menginginkan Allah Ta'ala memberikan kebaikan kepada kita, maka banyak-banyaklah berbaik sangka terhadap Allah. Itu adalah laluan ke arah itu, laluan untuk mendapat pemberian kurnia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dari sisi kita sebagai manusia yang mengharapkan kebaikan, maka laluannya, manhajnya banyak berbaik sangka. Dari sudut hikmah kebijaksanaan, pandangan hikmah melihat apabila Allah Ta'ala nak beri kebaikan kepada seseorang itu, selalu didahului dengan baik sangka, didahulukan dengan baik sangka. Sama juga masalah berdoa kepada Allah. Hakikatnya segala sesuatu itu sudah ditetapkan Allah. Namun syariat menyuruh kita berdoa, berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sesiapa yang menghendaki supaya kemahuannya tercapai, ditunaikan, maka panduannya adalah banyak-banyaklah berdoa kepada Allah. Tapi dari sisi yang lain, antara tanda Allah Ta'ala ingin memberi sesuatu kepada seseorang itu, dijadikan orang itu begitu bersungguh-sungguh dalam doanya. Tanda. Jadi kita dapat dua. Dari segi syariatnya mengajarkan kita, kalau ingin mendapatkan sesuatu, antara cara berdoa, antaranya juga berbaik sangka. Tapi ia juga memberikan kita suatu firasah. Firasah ini banyak bentuknya. Kelebihan orang mukmin adalah firasah yang benar. Nabi SAW bersabda, hadis riwayat Al-Imam At-Tirmizi, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Berjaga-jagalah terhadap firasat orang mukmin, kerana dia melihat dengan bantuan cahaya petunjuk daripada Allah. Yang melihat sesuatu dengan cahaya petunjuk, sehingga sesuatu yang tidak kelihatan untuk orang lain kelihatan padanya, sehingga sesuatu itu tidak dicam oleh orang lain dapat dicam olehnya. Lalu bagaimana? Firasat ini banyak tingkatannya. Ada kalanya ia adalah semata-mata anugerah Allah kepadanya secara mukasyafah. Allah Ta'ala memaklumkan, mengilhamkan, mengkasyafkan kepadanya sehingga ternampak sesuatu yang berlaku jaraknya ribuan batu di hadapan mata, atau yang terselindung di sebalik benteng yang tebal, atau yang terselinap di dalam gerak hati manusia, dibukakan Allah. Sebahagian daripada firasah itu
adalah sesuatu kefahaman halus yang diberi faham kepadanya, yang tidak dapat difahami oleh orang lain. Sebahagian dari makna firasah. Maka inilah antara panduannya. Sebab itu di kalangan ahli ma'rifat ada orang dijadikan ini sebagai petunjuknya, sehingga dia tahu Allah ini selalu nak boleh. Mana dia tahu? Mana saya tahu masa depan? Tidak ada orang tahu masa depan. Secara dasarnya tidak ada orang tahu kecuali yang diberitahu oleh Allah. Yang diberitahu. Kalau Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi salatu wassalam diwahyukan Allah, lalu memberi perkhabaran masa depan. Banyak tercatat dalam hadis Nabi perkhabaran-perkhabaran akhir zaman. Itu semuanya masa depan, belum terjadi, belum berlaku. Sedangkan hakikatnya menyatakan tidak ada orang tahu masa depan kecuali yang diberitahu, sehingga dia tahu. Jadi dia tahu kerana diberitahu. Lalu siapa yang diberitahu? Kalau Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi salatu wassalam, Allah wahyu jelas. Tapi ternyata masih ada manusia lain yang mendapat saluran ini, yang mendapat ilham mukasyafah. Ada riwayat menyebut, "Wa kana fi man qablakum muhaddasun wa in yakun min ummati fa'mar." Sesungguhnya di kalangan umat-umat yang terdahulu itu ada sebagian manusia yang namanya muhaddasun, golongan yang diilhamkan Allah, yang diberikan Allah mukasyafah, mengetahui sesuatu di sebalik tabir, termasuklah masa depan, apa-apa yang akan berlaku, manusia firasah. Cuma Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul mendapat wahyu itu pasti. Adapun ilham tidak pasti, hanya untuk mubasyirah, berita gembira saja. Sebab tu orang dapat ilham tidak akan menjadi hujah lagi. Jangan dibawa hujah, itu untuk dia saja je, untuk berita gembira dia. Jangan dibawa pada pandai. Buat telahan tu telahan itu sudah melanggar adabnya, sudah membongkar rahsianya. Dia bukan orang yang jujur. Tapi saya bukan nak khabar tu. Saya nak khabar ada orang yang diilhamkan Allah. Masalah orang yang mengaku, orang yang mendakwa, buat telaham macam-macam, tiba-tiba tak jadi, itu cerita lain. Itu saya tak bercakap. Jadi nak cerita ni bukan ada kelompok ini. Tinggal lagi mereka yang jujur, mereka yang benar tidak akan memaklumkannya secara terbuka. Ada adab-adabnya, dan itulah rahsia. Jadi hadis Nabi mengatakan umat-umat terdahulu ada kelompok yang disebut muhaddasun, yang diilhamkan Allah. Lalu Nabi kata, wa in yakum min ummati fa Umar. Sekiranya ada dari kalangan umatku, Umar salah seorang. Ada orang membantah riwayat hadis ini. Dia kata sekiranya ada, tak semestinya ada lagi. Jadi sebenarnya kalau faham boleh, hadis ini menjelaskan fadail, kelebihan. Sekiranya umat dahulu ada, umat sekarang yang lebih afdal, lebih lagi. Apatah lagi ada riwayat lain yang memperkuatkan wa inna umara minhum. Umar itu adalah segolongan, sebahagian daripada mereka itu. Saya nak cerita waktu saja bahawa ini termasuk dalam firasah. Jadi kadang-kadang seseorang itu mendapat suatu pengecaman yang halus yang tidak dapat dicam oleh orang ramai. Maka antaranya yang tadi. Jadi seolah-olahnya Ibn Mas'ud ingin membuka kita satu rahsia. Kata Ibn Mas'ud, sekiranya anda ingin tahu bahawa Allah Ta'ala antara tandanya bila dia nak beri sesuatu kepada anda, diberikan dulu hatimu baik sangka ke dia, digelakkan dulu. Sebab itu di kalangan ahli sufi dulu ada membuat kenyataan, aku tahu antara doa-doa aku mana yang diperkenankan Allah. Mana tu? Maksud dia tahu tu, dia ada pengecaman, bukan sepastinya. Atas pengalaman dia, lepas-lepas kelaku doa bersama ada yang jadilah. Dia tahu kat mana? Dia tahu kat mana? Ini sebahagian daripada pengecaman halus yang diberikan Allah.
Salah satu rahsia sufi, Allah Ta'ala bila nak beri sesuatu kepada seseorang itu, dijadikan orang itu berasa berhajat bergantung harap kepada Allah, yang disebut dalam dunia pasal sebagai muka fakir. Biasa tak ada tempat nak bergantung lain hanya kepada Allah semata. Pada waktu itu kau diminta kepada Allah, langsung terus diperkenalkan Allah, berisyaratkan firman Allah, innamas sadaqatu lil fuqara. Sedekah ni atau zakat ni untuk orang miskin. Orang kaya tak boleh, orang miskin tak boleh zakat. Itu syariatnya. Syariatnya menjelaskan orang yang berhak mendapat harta zakat ini orang-orang miskin, orang kaya tak boleh. Jangan berani orang kaya. Maka demikian juga isyarat sufi, bahawa orang yang akan menerima pemberian Allah, orang yang fakir hatinya, berhajat pula kepada Allah, tak ada pak lain lagi dah. Bila Allah Ta'ala gau hatimu tanda, maka akan diberi sesuatu oleh Allah. Dan kita pun boleh faham, nak tahu cara macam mana Allah Ta'ala menolong hamba-Nya. Allah Ta'ala bila nak tolong hamba-Nya tu diberikan tekanan dulu, ditekan orang ni, sampai bila? Sampai orang Islam mengucap mata Nasrullah, bila lagi tak ada orang. Itu maka fikir, kalau orang reti ada tahu kali tak nampak masih mata Nasrullah, tak ada ayah dah ni, tak ada ayah dah. Orang tak faham sebenarnya itu rahsia sufi, masih makan fakir, hati tak ada tempat bergantung lain lagi dah, hanya kepada Allah. Tapi nak suruh jadi gini ni boleh. Bagaimana manusia boleh mencapai makam ini? Ada dua cara. Satu cara terpaksa, yakni dibebankan Allah, dibalakan Allah. Orang ni kalau tak jadi gini tak boleh dia. Allah Ta'ala membebankan dia, timpulkan itu, timpulkan ini. Sebab ini orang biasa ini memang gitu gaya hidup dia, tak lagi dia kalau buat gini. Macam anak kita ada setengah tu dah ayah kita bedah, padang suruh je jadi dah. Ada setengah tu tak boleh, kena bedah juga. Begitu juga hamba Allah, bila Allah Ta'ala nak beri ke dia menusi pemberian yang khusus ni, maksud hati dia berhajat belak kepada Allah, mana? Sebahagiannya terpaksa dibebankan dulu, difitnahkan orang, dibebankan orang, dikenakan orang macam-macam, akhir sekali hati belak kepada Allah. Sebab tu orang gila yang buat lebih kurang kena makan tak habis makan tak habis kena molek bila sampai hatinya di darjah itu. Mata Rasulullah, ada orang dia mencapai hati merasa berhajat kepada Allah tidak dengan cara itu, secara semula jadi yang dikurniakan Allah. Allah telah jadikan hatinya bermanfaat seperti itu, dan kadang tertekan ke, dan kadang senang ke, tetap dia merasai hati yang berhajat kepada Allah. Inilah yang dimaksudkan oleh kata-kata mereka itu. Kami malam Lailatul Qadar kami setiap malam. Kita tahu Lailatul Qadar kita ni sekali setahun. Bulan Ramadan ni salah satu tu pun tak tahu lagi tu, malam ni tak tahu tu. Sekali setahun je Lailatul Qadar kita. Sebab kita ni, orang kita ni bila sebut Lailatul Qadar, dia tak mikir yang lain, dia mikir mustajab doa ni. Kau mana-mana nak kaya mana tu je cari, kau mana-mana nak tu lagi mana tu je cari. Ni cari Lailatul Qadar mustajab doa, padahal kelebihannya lebih banyak dari itu. Tapi aspek utamanya, ciri utama kelebihannya yang menjadi pandangan kita mustajab doa. Lalu kata sebagian ahli sufi, Lailatul Qadar kami tiap-tiap malam mengisyaratkan hakikat tadi, kami digunakan Allah, hati yang berharap kepada Allah. Lalu bila kami bermunajat, selalu diperkenankan. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang ziarah orang sakit. Maka Rasulullah bertanya kepada yang sakit itu, bagaimanakah sangkamu terhadap Tuhanmu?
Jawabnya, ya Rasulullah, husnuzan. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangkalah sesukamu kepada Allah, maka Allah selalu akan memberi apa yang disangkai oleh orang mukmin. Jadi ternyata apa yang dinyatakan oleh Abdullah bin Mas'ud tadi adalah selaras dengan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi menziarahi orang sakit itu, yang ditanya bagaimana tanggapanmu terhadap Allah, si pesakit itu menyatakan, baik sangkanya terhadap Allah, sakitku ini barangkali untuk kebaikanku juga, untuk merehatkan aku, ataupun untuk menafikan itu adalah kelebihan itu, kelebihanmu. Ditanya baik. Lalu kata Nabi, malah bersangkalah kepada Allah menurut kemauanmu. Sebab apa? Kata Nabi, seseorang itu akan diberi menurut sangkanya terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikianlah kalam hikmat Syekh Ahmad Ibn Atta'illah yang ke-49. Adapun kalam hikmat yang ke-50, kata Syekh, al-ajabu kullul ajabi mimman yahrabu mimma lam fikaka lahu anhu wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Keajaiban yang sangat menghairankan, kata Syekh, pelik doa halal ini, heran sungguh. Apa yang dihairankan oleh Syekh, yaitu terhadap orang yang lari dari apa yang sangat diperlukan dan tidak dapat lepas daripadanya, sesuatu yang tidak dapat dipisahkan darinya, sesuatu yang dia sangat perlukan, dia menjauhkan diri daripadanya. Pelik ni. Hak dari ceria daripada dia, dari tinggal dia, nak sama ke dia, menjauhkan diri pula dah. Pelik. Guna maksudnya. Tengok. Dan berusaha mencari apa yang tidak akan kekal padanya. Adapun sesuatu yang tak lama duduk dengan kau itu, kau cari bermati-matian, sedangkan yang tidak terpisah darimu, yang selalu kau perlukannya, kau tidak hilangkannya. Pelik, kata Syekh ini. Pelik. Jadi Syekh ini menyatakan kehairannya terhadap sikap manusia yang seperti ini. Bagaimana? Yaitu sesuatu yang tidak terpisah dari kita. Apa yang tidak terpisah dari kita? Kebergantungan kita kepada Allah tidak pernah terpisah. Demikian juga amal-amal kebajikan kita tidak akan terpisah dari kita walaupun selepas mati. Keyakinan kita, pergantungan hati kita kepada Allah, tautan hati kita kepada Allah, bergantung hati kita kepada Allah, sesuatu yang kita perlukan setiap masa dan tidak pernah terpisah daripada kita. Tapi hanya lupa dah hilang ini, hanya belajar semua tu, hanya perlu semua ni. Demikian juga termasuk dalam perkara ini amalan-amalan yang akan dibawa sampai ke mati nanti, yang tidak terpisah darinya dan diperlukannya. Orang tak kisah sangat. Kata Syekh, pelik ni. Kalau orang gini pelik, berarti kita semuanya termasuk orang yang dianggap pelik oleh Syekh. Sebab kita memang gini belakang. Tak kisah sangat ni orang yang kita berharap sangat ni, Allah Ta'ala yang kita bergantung hari-hari ni atas segala apa-apa yang dikurniakan kepada kita ni, hak kita minta ke tak minta ke, hari-hari kita bergantung ke dia. Tak ingat mana 5 kali semayang fardu tu, dalam semayang tu pun berapa rakaat je tak ingat molek. Ingat molek tu 5 kali bang, 5 waktu sehari semalam.
dalam 4 rakaat tu berapa ketika pun kita ingat kadang-kadang itulah. Jadi kalau begitu kita termasuk dalam kelompok yang disangkakan pelik oleh syaitan. Sesuatu yang kita perlukan, yang tidak perlu terpisah dari kita, yang kita berhajat kepadanya, tapi kita abaikan, kita lupakan dia, kita tidak menghadapkan hati kepadanya. Amal-amal yang kita perlukan, yang kita berkawan kita, tak kisah sangat, tak kisah. Ini kelompok yang pelik, kata Syekh. Adapun sesuatu yang akan terpisah dari kita, makhluk-makhluk yang tak menentu ni, kali ada, sekali tak ada. Adalah agak sangat makhluk-makhluk yang kita harapkan, dan keburukan-keburukan yang berupa kemahuan-kemahuan buruk kita yang kita laksanakan, yang kepuasannya hanya kita beri sekejap aja. Keburukan-keburukan yang kita buat ni bukan lama, sedap dia, sekejap je. Carilah enam dia. Berapa lama sangat orang boleh sedap dengan perkara-perkara yang lebah tu. Tapi oleh kerana akal kita ni buat tajam ni, buat mahu mikir begitu, buat mahu setara. Kita tanyalah orang ni buat kerja-kerja, tak kira siapa-siapa dia pun, yang buat sesuatu yang dilarang, yang pada dasarnya memang selaras dengan kemauan nafsu manusia, berapa lama boleh bertahan kesedapan dia tu? Tak pandang. Tapi kenapa? Kerana akal kita yang dangkal, yang tidak ada kebijaksanaan, hilang kebijaksanaan. Jadi tak nak mikir begitu. Orang ni kita kerja sana, cari sana, tubi-tubi duk cari. Tak ada oleh situ sembah kau ni pula, dah cakap ni libah kau ni pula, macam-macam. Tak tahan lama tu. Kemahuan-kemahuan kita tu kita cari sana. Gila-gila, kata Syekh, pelik orang bersangin ini. Tapi apa sebabnya? Kenapa manusia jadi begini? Sekarang Syekh pertama sekali menyatakan keheranan terhadap sikap manusia yang seperti ini, yang sepatutnya tidak begitu. Tapi persoalannya, kenapa terjadi seperti ini? Di mana masalahnya? Maka didatangi Syekh satu masalah saja. Masalahnya sini, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Yaitu sesungguhnya bukan mata kepala yang betul, upuk belakang. Bukan masalah mata dan apa, tapi ada apa ni, tetapi yang betul ialah mata hati yang di dalam dada. Hati dan apa, dan mikir. Sebab itu, yang cerdik, yang pintar tidak semestinya jadi seorang yang bijaksana. Saya kerek sikit sebut ini kerana ini dunia sekarang. Yang berinformasi, yang bermaklumat tinggi, maklumat banyak, tidak semesti dia yang cerdik, tak semesti. Tapi yang tak tahu saya ini kadang-kadang tak semestinya dia bodoh, tak semestinya. Kerana kebijaksanaan adalah sisi lain daripada kekayaan maklumat. Belum tentu banyak maklumat, tingginya kemahiran dia seorang cerdik, belum tentu. Berapa banyak orang yang mahir, orang bijak pintar, berkesudahan dengan jalan, berkesudahan dengan hukuman itu, hukuman ini. Ki cerdik bakal dah tu, ki pandai bakal dah tu. Orang pandai dah uti nama khabar-khabar alat pelat-pelat ni. Cerdik pandai buat kerja kita, tapi tidak ada kebijaksanaan. Sebab itu kebijaksanaan yang digambarkan oleh Nabi, Al-Qayyis mandana nafsahu. Orang yang berani cerdik mikir tadi aku, patutlah aku buat ni, mandai dah aku buat ni, mikir sama. Masalah boleh buat, dah boleh buat, memang aku boleh buat, aku uti, aku pandai, aku tahu buat ni, tapi patutlah aku buat, patut tak? Al-Qayyis mandana nafsahu, orang yang sentiasa memperkirakan dirinya. Kemudian amalan yang bertarget jauh, amalan lima ba'dal maut. Dia melakukan sesuatu, dia ambil kira keuntungan lepas mati lagi. Untung tak aku ni,
Kalau sini saja tak pandang tak pandang apa sini aja tak cantik. Tapi orang bodoh menurut hadis Nabi, orang yang bodoh wal ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allahil aman. Orang yang lemah saja menurut kemahuannya. Itu ada kiasan. Pagar ada ke tak ada pagar tak kisah. Yang betul tercapai maksud aku. Ini orang bodoh. Cerdik mana pun dia tetap bodoh. Dia tetap bodoh. Ini tak tahu. Macam kereta, kita ada kereta tekan minyak boleh tekan 1%. Tekan juga pun bahan laut pun tak apa. Bahan laut ni masuk dalam sungai ke dalam laut tak kisah. Tapi sedap kayaknya ni kan main lah tekan aku. Tapi tengok dia cerdik mana. Cerdik dia tekan macam ni. Dia tekan buat atas tepat dia. Mu tekan lagi tepat ni. Sampai masuk dalam laut pun dia juga. Jangan bodoh. Maka demikianlah. Jadi rupa-rupanya yang menjadikan manusia seperti ini gimana silapnya? Apa kerana akalnya? Tidak. Bukan kerana akalnya, tapi mata hatinya yang buta. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Yang buta adalah hati yang di mana tempatnya? Di dalam dadanya. Di dalam dada. Manusia dapat meniru hakikat adanya IQ untuk bermikir. Tapi sekarang manusia sudah dapat meniru sesuatu yang lebih dari itu. Padahal hakikat ini sudah lama dibahaskan oleh ulama-ulama sufi sejak dari dulu. Yang mereka menamakan sebagai qalbu al-ruh asir dan macam-macam istilah mereka itu yang memperlihatkan aktiviti kerohanian spiritual manusia lebih mendalam daripada aras otak yang berfikir ini. Maksudnya lagi lebih daripada akil itu ada sesuatu yang lain dari itu. Sebab itu bila sebuah hati fungsinya disebut dalam Al-Quran bukan lagi memikirkan tetapi memahami. Kalau otak memikirkan gambol tapi tak semua faham. Dia boleh fikir, boleh ingat, boleh tahu, boleh lain. Tapi kefahaman yang menilai sesuatu dengan sebenarnya belum tentu dia dapat. Sebab itu Al-Quran menyebut bila sebut berhati lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada hati tapi tidak dapat memahami dengan hati itu, tidak berfungsi dengan baik. Akal ada, mahaman ada, hati tak ada, tidak berfungsi dengan baik. Maka sebab itu jangan sampai kita hanya memperkayakan akal kita dengan ilmu pengetahuan, kayakan juga hati dengan nuraninya. Sebab itu bila dunia ini tidak seimbang antara intelektual yang tinggi tapi spiritual yang merudum, menimbulkan banyak musibah kepada umat. Intelektualnya tinggi, cerdik, bijak, tapi spiritualnya Masya Allah jatuh merudum. Dia akan gunakan kepintaran itu, dia akan gunakan kecerdikan itu untuk kerosakan. Lebih berbahaya daripada orang yang tidak tahu. Orang yang buat jahat, dia bukan orang yang mahir dan bijak, kejahatannya terbatas. Tapi kalau orang nak curi, tidak mahir mana, dia curi menunjukkan tabung je. Tabung orang boleh pecah ni, dia korek itu, jenayah sini, itu je pandai. Tapi yang cerdik ini bukan sahaja tabung dalam bank-bank online semua habis dia boleh klik mereka tu. Orang cerdik lagi ni, dia berat lagi kena. Kenapa? Intelektual yang tinggi tidak diimbangi dengan spiritual. Inilah Syekh menyatakan antara masalahnya fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Bukan kerana betul-betul sebagai saluran maklumat kepada mata kita, tapi yang betul adalah hati yang tidak memahami. Sebab itu menjadi sikap yang salah. Maka demikianlah kalam hikmat Syekh yang ke-50. Seseorang yang melarikan diri dari panggilan Tuhan untuk berbuat ibadat
semata-mata kerana ingin memuaskan hawa nafsu syaitannya, iaitu sebagai tanda mata hati. Ibadah-ibadah yang patut dilaksanakan ditunaikan, diabaikan. Kemahian hawa nafsu yang sebahagian berlawan kehendak-kehendak agamanya dituruti sekehendak-kehendaknya. Ini kata Syekh, tanda mata hati betul. Tanda, nak tahu tanda? Itulah tanda dia. Kewajipan-kewajipan yang sepatutnya dibuat, diabaikan. Tapi kemahian-kemahian dituruti sekehendaknya. Ini tanda orang yang mata betul. Mata betul mata hati dia. Sebab ia telah mengutamakan bayangan dari hakikat. Orang ini dikatakan mengutamakan sesuatu yang tidak hakiki berbanding yang hakiki. Mengutamakan yang sementara dan meninggalkan yang kekal abadi. Orang yang sementara ada pengalaman diberi keutamaan, yang kekal tidak dihilangkan. Mengutamakan yang rosak daripada yang tetap kekal untuk selama-lamanya. Berarti orang yang terbuka mata hatinya, orang yang mengenai sikap sebaliknya, yang diperlukan oleh dirinya, tempat dia bergantung, sesuatu yang diperlukan untuk kehidupan selepas mati, inilah yang akan diberikan keutamaan. Ada pun yang lain memanfaatkan sekadar-kadar yang diperlukan. Inilah sikap orang yang terbuka mata hatinya. Adapun kalam hikmat Syekh yang ke-51. Jadi kalam hikmat yang ke-50 ini pendek saja, tapi maksudnya sangat mendalam, sangat berarti dalam hidup. Adapun kalam Syekh yang ke-51, wa tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna kahimari waha yasiru walladhi irtahala ilaihi huwa irtahala anhu walakin irhal minal aqwami ilal mukawwin wa inna ila rabbikal muntaha. Adapun kalam hikmat Syekh yang ke-51 ingin menjelaskan selok-belok perjalanan hati manusia. Dalam perjalanan ini ada orang terarah secara salah tanpa dia sedar. Lalu Syekh menyedarkan kita dengan kalam hikmat ini. Lalu bagaimana? Maksudnya, jangan berpindah dari satu alam ke alam yang lain. Berarti sama dengan himar, yakni keldai yang berputar di sekitar penggilingan. Kita ini sebenarnya dalam perjalanan yang jauh. Bermula dengan kehidupan kita, di pertengahan kematian kita. Itu perjalanan. Itulah yang kita selalu sebut ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Berarti setiap orang sekarang sedang menempuh perjalanan ini. Sama ada dia sedar atau tidak, dia adalah orang yang sedang menempuh perjalanan ini. Lalu kata Syekh, seolah-olah Syekh menyuruh kita supaya berjalanlah menuju kepada Allah, daripada dunia menuju kepada akhirat, daripada melihat kepada makhluk melihat kepada Allah, daripada merasa bangga dengan makhluk sehingga merasa bangga dengan Allah, merasa mulia dengan makhluk berpindah merasa mulia dengan Allah, memandang dan memberi perhatian kepada makhluk sehingga memandang dan memberi perhatian kepada Allah. Itulah perjalanan kita supaya berlaku perubahan ini. Daripada hati ada tahu ke makhluk, pindah ke mana? Supaya bergantung berhad kepada Allah. Hati yang tinggi ke makhluk, pindahkan dia supaya tuju kepada Allah. Tapi
dalam perjalanan ini ada yang buat gitu. Yang hidup dari makhluk, tapi pergi ke makhluk juga. Yang hari ini membuat ibadah di dalam tangan lahir dari makhluk, tapi tujuan dia nak dapat pelik-pelik dunia ke dunia juga rupanya. Hal ni kata Syekh macam kadang musim lak masa tu pergi balik situ dia juga. Ini orang yang tidak menyadari kesilapan perjalanannya. Jadi oleh kerana kita sudah sampai waktu, insyaAllah kita akan sembah dalam hikmat ini pada malam yang akan datang. Aku akan berhadap wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.